Okey, sejumlah 70 mat rempit berusia lingkungan 16 ke 23 tahun ditahan dalam Op Samseng jalanan di Jalan Tuanku Mahiran dan Lembu Raya Kepala Batas awal pagi tadi. Operasi dijalankan Polis Trafik Pejabat Polis Daerah Kubang Pasu selepas menerima maklumat kegiatan lumba haram sejak 2 minggu lalu, terutama pada malam minggu. Menurut Ketua Bahagian Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik IPD Kubang Pasu, ASP Muhammad Juhaisam, kesemua mat rempit masuk perangkap selepas risikan dan pemantauan rapi dilakukan pihak polis. Keseluruhannya, operasi malam ini berjaya. Kita dapat mengekang aktiviti lumba haram dalam daerah Kubang Pasu. Kita mendapat bantuan dari Trafik IPD Kedah yang diketuai oleh PT Penguatkuasa Trafik IPD Kedah, ASP MIO, dan juga dari daerah-daerah dalam Kedah. Antaranya Kulim, Kuala Muda, Sik. Sejumlah 39 saman dikeluarkan dan 5 buah motosikal disita kerana diubah suai dan tidak mempunyai cukai jalan serta tamat tempoh. Kes disiasat mengikut Seksyen 42-1 Akta Pengangkutan Jalan kerana menunggang secara melulu dan berbahaya. Mereka yang ditahan dibawa ke IPD Kubang Pasu sebelum dijamin ibu bapa masing-masing.